Hello, Waiwa. Assalamualaikum dan hello guys. Okay, hari tu kita dah bincang pasal NBA LeBron James. Kali ni aku nak bawa siapa dia? Stephen Curry. Okay, jom. Okay guys, Stephen Curry. Aku ada dua kali ni. Satu yang common, satu yang eksklusif. Apa eksklusif, apa yang common? Mari kita tengok. Okay guys, ini dia Stephen Curry common. Satu lagi Stephen Curry eksklusif. Aku nak buka yang satu. Of course lah, common kan. Common aku buka dulu, eksklusif aku akan buka kemudian. Okay, kita nak cerita sikit pasal Stephen Curry ni. Kan dia suka gigit-gigit puting. Otak dia puting, alamak. Apa orang panggil? Mouth guard. Mouth guard dia suka gigit-gigit tu kan. Aku rasa Stephen Curry ni kan, elok Funko buat yang dia pakai mouth guard tu. Aku rasa lagi comel. Aku rasa dah lah benda ni comel kan. Dia letak yang pakai mouth guard tu, aku rasa lagi comel. Korang nampak tak? Ni dia. Aku dekatkan sikit lah bagi korang nampak kan. Okay, mouth guard. Mouth guard tak ada guys. Dia mulut biasa je dengan jambang tu kan. Okay, kotak dia macam ni. Okay, belakang dia. Okay, tepi dia. Okay, ini atas dia guys. Alright, so mari kita unboxing. Yeah. Okay guys, macam biasa aku nak buka benda ni, aku perlukan satu benda untuk senang buka lah kan, supaya benda ni tak kemek. Kat siapa? Entahlah, aku pakai je lah dulu. Okay, kita akan unboxing. Macam biasa, aku biasa mula daripada bawah. Kita buka. Kepap koyak, mampus aku. Okay, sekejap Stephen Curry ni aku kirim kat member aku sebenarnya. Sebab Stephen Curry kan, budak-budak basketball ni suka sangat aku pun budak lain. So benda ni macam payah sikit nak cari lah. Jadi aku kirim kat member aku supaya senang dia beli untuk aku dan senang aku nak promosi untuk korang. Okay, Stephen Curry. Okay, Stephen Curry ni aku tengok dalam kotak dia ada stand lah. Okay, yang common ni ada stand. Cantik. So macam LeBron James juga. Yang 2018. Ni 2018 punya Stephen Curry. Yang sebelum ni aku rasa lain sikit. Okay, sebelum ni aku rasa lain sikit. Pasang dulu stand dia. Pasang stand dia dulu, bagi nampak lagi comel. Not bad juga Stephen Curry ni weh. Tapi muka dia sikit macam Klay Thompson lah. Nampak? Aku tahu sikit pasal NBA. Sikit je lah, tak ada kenal semua kan. Klay Thompson, Stephen Curry. So ni dia guys, Stephen Curry. Okay, kita pusing sikit bagi korang tengok Stephen Curry tertik. Buka kejap bawah dia. Okay guys, depan dia kan, depan dia bagi korang nampak jelas. Rambut dia. Okay, eksklusif Stephen Curry. Ini dia guys, eksklusif Stephen Curry. Nampak? Macam nak nyanyi national anthem pun ada. Kena-kena MVP lah cik. Tapi dia pernah MVP kan, Stephen Curry ni. Okay, bawa ke depan sikit kotak dia kan. Eksklusif. Okay, korang nampak sini eksklusif kan. Sebenarnya kan, dia ada satu lagi stiker tau. Selain daripada Stephen Curry ni eksklusif just macam ni, dia ada by Fanatic. Macam LeBron James kan, dia ada stiker Fanatic. Tapi aku dapat Stephen Curry eksklusif macam ni je. Tapi aku rasa yang lagi juga gempak lah kalau dapat stiker by Fanatic tu kan. Itu memang terbaik. Okay guys, korang tengok tepi ni.
Alright. Atas dia pula. Okay, tepi dia Stephen Curry 43. Alright, nice. So, mari kita unbox. Stephen Curry ni ada 2. Tak sure lah, ada 3 ke ada 2, tapi setakat ni aku baru dapat 2 yang latest. Okay, macam LeBron James tu, yang video lepas tu, sorry, yang sebelum ni aku dah tunjuk ada 2 sebenarnya ada 3 satu lagi dia alternate jersey warna kuning tak silap aku. Tu aku tak ada lagi, apa aku tak tahu mana dapat. Siapa yang ada, komen kat bawah. LeBron James jersey alternate warna kuning. Okay, nice. Oh, jangan lupa subscribe. Okay, yang ni dia pakai jersey warna biru. Okay, nice juga muka sama. Stephen Curry macam Klay Thompson aku tengok. Tapi muka dia punya janggut dia Steph Curry lah. Yang ni dia tak ada stand guys. Okay, so mari kita tengok Stephen Curry warna kuning. Nice. Okay, aku tunjuk dulu macam ni. Korang tengok Mak Datuk berdiri atas tangan aku kan. Comel, tangan aku pun dah lah gebu-gebu mangai. Okay, macam aku cakap kalau dia pakai mouth guard kat mulut dia kan, terkeluar kan, apa lagi eksklusif. Aku rasa benda tu lagi mahal kalau keluar ada tak. Okay, belakang pula Curry 30. Nice. Dan tak macam Marvel lah, bobblehead ni dia cantum habis. Okay, bawah dia Funko, pastikan yang original. Okay, bola dia menggerutu. Yang 2018 ke atas ni menggerutu ya. Yang ni guys, Stephen Curry ni dia keluarkan tahun ni 2019. Aku tengok dekat Funko punya website lah, 2019. Yang ni 2018. Okay, kalau salah tolong betulkan kat aku komen kat bawah macam biasa. Okay, apa beza dia dua ni? Satu dia macam nak action yang common ni, satu ni macam berdiri tegak Aku rasa ni macam style MVP player lah kan, diri tak apa standby nak main basketball macam tu betul tak? So dua benda ni nampak nice. Stephen Curry, come on and eksklusif. Okay guys, sampai di sini saja kita punya Funko by Pressdeals. So, nantikan next Funko seterusnya. Jangan lupa subscribe, like, comment and share.